pada 20 hari bulan itu kita mensasarkan satu kumpulan yang kita panggil geng Sakai. Yang kita gelar kumpulan ini sebagai geng Sakai yang diketuai oleh satu orang lelaki Melayu yang dikenali dengan nama Sakai. Jadi kumpulan ini sangat aktif melakukan pelbagai jenayah lah. Terlibat dalam pengedaran dadah, dipercayai memiliki senjata api, terlibat dalam jenayah gangsterism dan kekerasan, kes bunuh, dan dalam operasi pada 20 hari bulan itu kita telah menangkap seramai 24 orang. Ketua kumpulan dan juga ahli-ahlinya. Ketua kumpulan dan juga ahli-ahlinya. So mereka-mereka ini akan telah kita tahan dan kita akan jalankan tindakan untuk melengkapkan siasatan kita di bawah Seksyen 130V, Kanun Keseksaan. 18 daripada 20 orang tu, 18 daripadanya kita tahan di bawah SOSMA, sementara 6 lagi kita riman di bawah Akta Dadah Berbahaya lah. Jadi sebab dalam masa serbuan dan tangkapan dibuat itu ada rampasan dadah, jadi kita akan tahan mereka di bawah untuk siasatan di bawah Akta Dadah Berbahaya dahulu sebelum mereka ni kemudian kita tahan juga untuk siasatan di bawah SOSMA lah. Jadi bertindak daripada serbuan, tangkapan dan rampasan itu, kita telah merampas lebih daripada 700 kita merampas 318 lebih kurang 318 gram syabu dan 445 gram heroin yang bernilai lebih kurang dalam nilai pasaran dalam RM9,000 lah. Selain daripada itu, kita juga merampas tunai ringgit Malaysia sebanyak 21,000 lebih kurang dan 5 buah.